Assalamualaikum, salam sejahtera guys. Bertemu lagi dengan saya Putra MAC Channel . Okey, hari ni kita buat hiking . Sama-sama kita buat tinjauan. Dan sedikit info berkenaan sejenis parasit yang dipanggil nama Kutu BABI ataupun sekenik ataupun tepiras. Ada amat bahaya. Selalunya kebanyakannya banyak tempat-tempat babi mandi ataupun berkembang . Okay, ini kawasan tempat babi berkembang. Saya tunjuk sedikit di bawah batu ni, anda nampak ada tanah, kesan tanah yang dikorek tempat berkembang. Kat sini banyak sekelip ataupun kutu babi . Okay, anda boleh tengok info-info sedikit berkenaan dengan sekenik ni. Saya sejenis parasit. Okey. Amat bahaya guys. Kalau kena guys, sakit guys. Nah, kalau boleh kita jangan tarik . Okey. Tengok info seterusnya. Okey, anda cuba lihat pada arrow yang bertanda merah. Apakah itu? Okey, anda nampak itu ialah sarang babi, sarang babi. Ataupun kalau di kampung saya panggil jerumu babi. Kalau kawasan ni jangan sesekali anda dekati . Sebab kawasan ni memang jadi tumpuan ataupun tempat pembiakan banyak sekenik ni kat sini ni. Inilah info sebersikit ikhlas dari saya. Harap-harap kawan-kawan mendapat sedikit sebanyak pelajaran ataupun pengetahuan. Okey, bye-bye.